بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para pelajar, para pencinta ilmu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 8 hari bulan 2 2023 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Fathul Mu'in Dan juga syarah dia I'anatul Talibin Kita masih lagi dalam bab Bab mana kita? bab uh, jenazah. Bagi pelajar yang ada kitab warna hijau muka surat 258, yang warna lama muka surat 245, tengok tajuk di bawah dan diharuskan. Tajuk tulis tepi kitab tu, hukum solat uh, jenazah ramai. Mana jenazah tu lebih daripada seorang. Mungkin sampai 3, 10 orang, 30 orang. Kalau hari berlaku bencana, banyak ramai orang mati. Jadi adakah kita boleh solat sekaligus ataupun kita kena solat seorang-seorang? Dan harus dilakukan satu sembahyang jenazah bagi beberapa orang mayat. Nah, maknanya banyak mayat tu ramai, kita boleh kumpul sekaligus. Maka hendaklah orang yang melakukan sembahyang itu meniatkan sembahyang mayat mereka itu semua secara ijmal. Tulis secara ijmal mana secara umum yaitu dengan redha semua wali-wali mayat itu maknanya kita bagi tahu kepada wali mayat kita nak semaya sekaligus ni mayat awak mayat kamu ni dia kata setuju kalau dia kata tak, setuju dia maya seorang-seorang buat -seorang, dia kita nak maya sekaligus je manakah dalil boleh kita kumpulkan mayat kita solat sekaligus mana dalil ini adalah berdasarkan apa yang berlaku bila Ummu Kalsum binti Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ummu uh, Kalsum anak pada Sayyidina Ali. Radiyallahu an jami anil jami meninggal Ummu Kalsum ni dia kahwin dengan Sayyidina Umar bin Khattab. Kahwin dengan siapa? Sayyidina Umar. Umar minta Ummu Kalsum dengan Ali nak kahwin. Sebab dia kata aku nak jadi cucu Nabi. Ha ah, tu dia. Dan anak dia. Anak dia nama Zaid. Zaid bin Umar. Di dua beranak ni mati serentak. Tak tahu sebab apa, dia tak sebut. Kalau zaman kita ni mati serentak ni ramai-ramai juga -ramai biasanya accident lah. Nasallahu wa wasallam satu family mati. Kadang-kadang jadi uh, Ummu Kalsum dengan Zaid Dua beranak ni meninggal Maka dilakukan satu salat jenazah bagi kedua mayat itu Jadi serentak dia semayat Walhal dalam golongan muslimin itu Mana hak sekali dengan mereka itu Ada para pemimpin di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum Dan mereka menyatakan bahawa Hazahu was sunnah ini cara inilah ikut sunnah Mana ikut sunnah Nabi Kalau orang mati ramai kita semaya sekaligus Bukannya solat seorang-seorang Itu dia panggil itulah sunnah nah, Jadi sesal masalah kitanya. kita Kita nak hak sunnah itulah ya, Nak hak, hak mana Nak hak sunnah Nabi SAW Kita tak mahu yang tidak sunnah Yang tidak sunnah kita tak mahu Baik para pelajar sekalian Uh, it, ya uh, nak sunnah Dan it, Tengok ni Tengok dalam hadis ni kalau ha. ni nak cari hadis mudah tuan-tuan Dalam kitab kita ni dia sebut hadis gitu ya Membuka dalam Orang ada telefon buka dalam handphone dia tulis Al-Bahisul Hadisi Al-Bahisul Hadisi kita tak dalam handphone kita ni Nak cari hadis kita pecek sini ya. Ha. Mudah apa dia hadis dia kata? Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan An-Nasa'i dengan sanad yang sahih. Alhamdulillah. Mana dalam kitab dia Al-Bahisul Hadis ini kalau kita teka lafaz dia dia keluar riwayat-riwayat dan juga darjah hadis. Imam Nawawi kata sahih, Imam Pulan kata. Jadi kita senang untuk kita hotop mengaji hadis banyak ni, kita menumpang hukum hadis yang telah diputuskan oleh para ulama hadis di kalangan ahli sunnah wal jamaah sesama masalah kita baik sebagaimana yang dikatakan oleh imamul bayhaqi bahawa ibnu umar jadi hak semaya jenazah dia pun ibnu umar sebab uh, Amlullah bin umar sebab apa zaid itu siapa adik dia umur kelesung mak tiri dia jadi dia jadi imam dalam riwayat lain, tengok riwayat Al Baihaqi kata apa? Bahawa Ibnu Umar radhiyallahu anhu sembahyang jenazah bagi sembilan orang lelaki. Satu masa sembilan orang yang berkumpul, Ibnu Umar salat. Sembilan orang lelaki-lelaki dan perempuan. Ada mayat dia capu belakang. Maka dijadikan lelaki itu dekat dengan imam dan perempuan itu dari arah kiblat. Faham ke tidak? Contohnya kita kata ada lima orang mati hari ini. Dua laki-laki, tiga perempuan. laki-laki kita tak awal, ada payment. Satu laki-laki, dua laki-laki. Tiga, empat, lima perempuan. Itu cara susunan kalau mayat itu ramai. Kalau ada kalau ada kanak-kanak, laki-laki, kanak-kanak, perempuan. Macam solat, sos solat. Wah deh, pandar lah. Kenapa pandar? Jangan tak pandai Nak jadi orang pandai, kenapa pandai Kerana tujuan sembahyang itu adalah doa Maka menghimpunkan jazazah lelaki dan wanita Dengan sekali sembahyang itu adalah harus Kita doa semua sekali lah Allahumma filahum Ya Allah ampunkan semua mayat yang ada depan saya Jadi tak payah lah satu-satu Nak dengar cerita Waktu Ana pergi ke ne Melawak negara Cina dulu Kita semaya di masjid besar masjid negara dia panggil Little Mekah sebab ada gambar Kaabah situ macam masjid Kuala Musal tu dia buat Kaabah tu untuk dia belajar kursus haji dia buat kita pergi awal nak semayah jemaah ni pukul 10 pagi dia tutup jalan orang berjalan kaki oh, penuh di masjid ramai tiba-tiba bunyi orang semaya jenazah kita pun ikut Allahu Akbar sudah semayah jenazah bunyi maya pula Maya pula kita rupanya dia asingkan laki-laki perempuan dia beza-beza itu itu mazhab dia. Yang penting cerita dia lah. Panjang lagi cerita tu. Walau nak cerita, jauh eh. ke mati ni Baik tambahan. Bagaimana ke cara niat secara ijmal? Apa ke niat secara umum tadi? Bagaimana cara format dia? Format niat. Tulis itu format niat secara umum macam mana? Jadi secara umum, misalnya dia berniat. Sahaja aku melakukan sembahyang jenazah Bagi mayat yang hadir Di kalangan muslim ini Maknanya mayat yang ada depan semua sekali ha, Jadilah Atau Aku salat jenazah bagi mayat yang disembahyangkan oleh imam Senih Itu dia panggil syarat umum Contohnya kita mari kemudian Kita masuk masjid orang salat jenazah Tadi imam dah maklumkan Ini mayat laki-laki ke perempuan kita tak dengar Habis macam mana kita nak salat Macam mana kita nak niat Lagu mana Kita niat secara ijmal Aku salat Atas jenazah jadi disolat oleh imam tu Tak kira laki-laki kau perempuan masuk belakang Ini pentingnya kalau kita tidak tahu Mayat itu laki-laki kau perempuan Seorang ke dua orang Kanak-kanak kau -kanak, orang tua Kita kata aku solat Mayat yang disolat oleh imam Maksudnya kita ikut Ikut pak imam je solat kita tu Sesalah masalah kita Hmm. Wadah. Ini masalah lain pula. Masalah haram kebumikan mayat sebelum disolat. Tulis tajuk dia. Dan haram mentakhirkan sembahyang mayat sampai selesai dikebumikan mayat itu. Ha. Dia pergi ke bumi dulu. Ay, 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 kita salat jenazah. Ha, sudah. Tetapi, bagaimanapun gugurlah fardu sembahyang itu dengan melaku dengan dilakukan sembahyang mayat atas kubur fardu kifayah solat jenazah gugur cuma berdosa orang yang kebumi mayat sebelum dia tanak sebelum di solat. bagaimanapun orang yang menanamkan mayat sebelum sembahyang itu berdosa demikian juga mereka yang redha yang menyebabkan mayat itu ditanam dahulu daripada sembahyang mereka juga berdosa mana keluarga dia dia tunggu ustaz lambat mari tok imeh begini ya kita kubur dulu lepas tu tok imeh mari mayat kubur setuju setuju belako berdosa belako apa-apa tu ha hok juru tanam juru setuju semuanya berdosa kerana dia tanam jenazah sebelum di disolatkan sah so, tak payah gali mula padahal Tulis ini tajuk lain pula haram solat ke atas jenazah kafir. Ha. Dan haram melakukan sembahyang mayat bagi mayat orang kafir. Kerana haram berdoa bagi keampunan dosa bagi orang kafir sebagaimana perman Allah Taala qala Allah Taala wa la tusalli ala ahadim minhum mata abada. Dan janganlah kamu melakukan sembahyang mayat atau orang yang mati dari kalangan mereka yang kafir itu selama-lamanya. Tanda ayat ini surah At-Tawbah. Surah At-Tawbah ayat 84. Termasuk ke dalam golongan mereka yang kafir di sini ialah. Kanak-kanak orang kafir. Sama ada anak-anak itu telah mengucap dua kelima syahadah atau tidak. Anak-anak ha, orang kafir pun tak boleh solat atas nazar walaupun dia mengucap maka haramlah dilakukan sembahyang mayat bagi mereka itu bila mereka itu mati sebelum dia balik tak payah mayat lah bukan dia kata haram sini bukan saya kata tak payah sembahyang haram hmm. habis kita tulis tajuk baru pula hukum orang mati syahid ha, kita nak kenal orang mati syahid apa hukum solat jenazah orang mati syahid dan berapa kategori berapakah kategori asyhadah orang mati syahid dan bagaimana keadaan mereka insyaallah kita bincang secara ringkas ringkas ini tak panjang lagi kita dah bahas panjang dulu dalam kelebihan mati syahid dalam riyadus salihin dalam kitab riyadus salihin sudah dibincang panjang tuan-tuan yang pencinta ilmu boleh rujuk syarah kita kepada kitab Riyadus Salihin. Dan haram melakukan sembahyang jenazah ke atas mayat orang yang mati syahid. Eh orang yang mati syahid tak boleh salah. Dibaca dengan timbangan fa'ilun syahidun ai fa'ilun itu bahasa dari sudut bahasa. Dengan makna mafu'ulun ia ini dibaca syahid dengan makna masyhud maknanya masyhud yakni disaksikan apa makna saksi kerana ianya telah dipersaksikan bahawa ia masuk syurga orang yang mati syahid dia berperang kerana Allah maka orang ini disaksikan untuk masuk syurga adapun dengan makna fa'il dengan makna syahid menyaksikan kerana ruhnya menyaksikan syurga sebelum orang lain daripadanya. Ha, jadi syahid ni dengan makna syahidun au dengan makna masyhudun. Fa'il dengan makna uh, dengan makna apa tadi? maf'ul, masyhud. Itu bahasa tu. Dan digunakan lafaz syahid. Ha dengar ni. Digunakan lapak syahid Kalau kata orang itu mati syahid Iaitu bagi orang yang berperang untuk meninggikan kalimah Allah setinggi-tingginya. Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulia fahuwa Orang itu mati syahid. Tulis itu. Nomor satu. Maka orang yang mati dari dari berperang dengan kafir. Bagi meninggikan kalimah Allah Ah ini dia panggil maratib ataupun kategori syahid. Betul itu, kategori syahid. Kategori yang pertama orang yang berperang kerana Allah dengan orang kafir yang menentang Islam maka dia mati. Orang ini diberi gelaran syahid dunia dan syahid akhirat. Mana atas dunia pun dia boleh title syahid, di akhirat dia syahid masuk dalam syurga. Satu dan orang yang Nombor nomor dua, kategori yang kedua, orang yang mati dalam berperang fi sabilillah pada zahirnya. Zahirnya kita nampak dia berperang kerana Allah. Dan pada pandangan manusianya begitulah. Pada hakikat sebenarnya ia mati berperang misalnya kerana semangat berani. Dia nak tunjuk gedebe sebenarnya bukan dia nak kerana Allah. Apa bahaya dia ni? Maka orang ini dia panggil syahid dunia. Syahid dunia. Maknanya interaksi kita dengan mayat di atas dunia ni mayat orang mati syahid. Maka mayat itu tidak dimandikan. Tidak dikafankan. Bahkan tidak disembahyangkan. Kerana dihukum pada zahir. Kerana ia berperang fi sabilillah. Jadi orang ni dia panggil syahid dunia. Maknanya atas dunia ni kita interaksi dengan mayat dia sebagai orang mati syahid. Tapi di akhirat dia boleh syurga ke tidak? Allah Ta'ala maha mengetahui. Sebab? Sebab apa? Sebab dia tidak ikhlas dalam perjuangan dia tadi. Dia pergi Nak suruh orang kata syajah. Gedebe. Berani. Hero. apa lagi. Dia kena Allah. Ini ramai orang ini. Ada orang yang pergi berperang kerana nak harta. Jadi orang ini syahid dunia. Pahala akhirat. Tak dapat. Sebab dia tidak ikhlas Ini yang kita bimbang hari ini Kita duduk berjuang Duduk mengajar Duduk mendidik anak-anak Ceramah kata riti Sana sini sana sini Tapi kalau tidak ikhlas Habislah kita Allahu Akbar Kategori yang ketiga Tulis Kategori yang ketiga Orang yang mendapat pahala syahid ha, Orang yang mendapat pahala syahid tapi dia tidak dikira mati syahid seperti yang awal tadi siapa dia tengok nombor satu mereka yang terbunuh dengan dizalimkan oleh orang ah. orang mari nak serang dia dia mempertahankan diri dia mempertahankan keluarga dia dia terbunuh maka orang itu boleh pahala syahid tapi banyak dia kena mandi kena kafan kena solat, kena kebumikan Dua orang yang mati tenggelam air. Mati lemas. Ah ha, orang okay, ni juga pahala syahid. Tapi kena kena mandi kena bayar Tiga orang yang mati terbakar. Terbakar rumah dia. Keempat orang mati kerana sakit perut. Ha, mati sakit perut. Yang keempat tak tak lagi. Seperti sakit cerah muntah. Ha, cerah muntah ni kena taung. Orang ni juga boleh pahala syahid. Banyak lagi lah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kita menyenaraikan orang yang boleh pahala syahid. Orang yang mati bersalin, orang yang mati kena timpa ke benda-benda pokok kayu. dia panggil al-hadam. Macam apa yang berlaku di Turki sekarang di Syria. Oh. Tengok dalam berita bangunan runtuh, dia punya zirzal gempa bumi kuat tenggelam habis orang Ramah hak mati. jadi dia ni mati hadam. Dia panggil mati runtuh bangunan tenggelam dia pada dalam tanah ni. Ini juga boleh pahala syahid. Boleh pahala syahid. Bagi orang mu'mi lah. Orang kapir itu cerita lain. Tetapi, ha, tulis yang pelajar. Maka orang itu semua dikirakan sebagai syahid akhirat. Ha, tulis, syahid akhirat saja. Sebab apa syahid akhirat? Sebab dia boleh pahala di akhirat, di dunia, interaksi dia macam orang biasa. Kena kafan, kena mandi, kafan, solat, kebumikan. Wadah. Maka mereka ini dimandikan, dikafankan, serta disembahyangkan dan ditanamkan seperti mayak biasa. Macam mayak lain juga lah, tak boleh nak. Pahala akhirat. Jadi sekarang ni kita dah faham, syahid ada berapa jenis? Syahid dunia akhirat. Siapa dia? orang yang berjuang berlawan dengan kafir untuk menegakkan kalimah Allah dia dibunuh syahid dunia akhirat orang yang berperang nak tunjuk berani tunjuk gede be kerana semata-mata nak cari harta dia mati orang ni syahid dunia saja sebab apa dunia saja sebab interaksi di atas dunia kita muamalah dengan zahir apa yang dia buat mana kita tak semaya dia kita tak kafan dia kita tak salat kita kuburkan dia dan akhirat dia tak ada pahala syahid sebab dia tidak ikhlas na'uzubillahi minal khuzlan kumpulan yang ketiga dia panggil syahid akhirat saja sebab apa syahid akhirat sebab muamalah di atas dunia biasa kena mandi kafan solat kubur akhirat dia boleh pahala syahid jadi tiga kategori dinamakan pahala syahid akhirat hmm Baiklah. Orang mati syahid, apakah uh, hukum mayat dia? Tulis ini. Juga haram memandikan dia. Ha, jangan mandi orang yang mati syahid. Mati syahid apa kan? Ia ya, ni memandikan orang yang mati syahid dalam perang kisabilillah itu. Walaupun dia sedang berjunuk. Ha, kalau dia junuk sekalipun, tak boleh mandi kerana nabi SAW alaihi wasallam tidak memandikan mereka yang terbunuh di dalam peperangan uhud dalam peperangan uhud nabi kita tak mandi dan haram haram membuang darah syahid ha cuma ada riwayat tengok dalam riwayat kata ni dalam riwayat cerita nabi kita lam yughsil qatla uhud nabi kita tidak mandi tidak mandikan orang yang mati syahid dalam peperangan Uhud lima rawahul Imam Ahmad riwayat hadis dalam daripada Imam Ahmad annahu sallallahu Alaihi Wasallam. nabi kita tak mandi orang tu ha, tak mandi cuma ada riwayat kata uh, hanzalah tanda pelajar hanzalah ni dia dia baru kahwin bila bunyi orang pergi dia gi ha, dia tak dia berjunub orang yang tengok mayat dia basah Mayat dia basah. Manabi kata apa? Ha. Dia kata raaitul malaikah tughsiluhu. Aku tengok malaikat mari mandi dia sebab dia tak ada mandi junub tadi. Ha, cuma jadi dalam dalam cerita kita kita ni kata walaupun orang itu berjunub kita tak boleh mandi. Malaikat mari mandi dia. Kita serah kepada siapa turun mandi? Kepada malaikat bukan kita yang mandikan dia. Allahu akbar. Eh, dengar ni anak-anak Dia baru kahwin Tak saya kau bini jadi janda Bunyi orang apa, pergi ya? Kalau buang baru nikah kau nak Eh, beres Nak ajak pergi kuliah pun tak boleh Coti lah, coti lah oh, Saya nak tinggal bini dah Eh, awas Kau nak awas tak Bunyi nak bini pun Telat mata So nak budak lagi <laughs> Mari, jaga-jaga kan kau kau mati syahid. Ni. Hmm. gosip. gurang budak-budak lah, Kan? Eh? Baiklah. Dan haram membuang darah orang syahid itu daripada dirinya dan pakaiannya itu. Ha, jadi eh orang mati syahid ni dengan darah-darah dia baju dia orang syahid tu kalau kita ambil kita ambil kain lain kita balut dia, kita tanah. Tak payah mandi, tak payah cuci darah tidak perlu apa tak perlu kita salat atas dia ha. Hmm. tengok dalam hadis ni dalam hadis kata hadis Nabi SAW wa izalat dami syahid jadi haram kita apa ni bersihkan darah orang mati syahid sebab dia kata dalam hadis kata la <tik> tughsiluhum jangan kamu mandikan dia fa inna kulla jurhin au kalmin au damin yafuhu miskan yaumil qiyamah Allahu akbar darah dia hari akhirat esok dia bangun di akhirat dengan darah-darah darah dia warna-warna darah bau kasturi harum orang okay, tengok Allah sedaknya bau siapa ni ini darah orang yang mati syahid masyaallah tabarak tak saya lagi mati syahid no ajak pergi lari <laughs> Ha, jadi dia panggil hadis ni hadis sahih. Alhamdulillah. Tanda untuk pelajar hadis. Dan lagi tak ni tak ada hadis, kita tu boleh tambah dalam syarah kita ni. Alhamdulillah. Orang mati syahid itu ialah ah ha, dengan ni awal. Tulis itu. Syarat-syarat kriteria nak dapat title mati syahid. Bukan mudah. Syarat dia nya Orang yang mati dalam berperang dengan kafir ha, Nombor satu tulis Dia pergi dengan kafir Dia mati Itu boleh pahala syahid o, Boleh, boleh Barulah jadi syahid, syahid. Ha. Atau Hanya seorang kafir Sebelum berperang itu selesai ha. Sekalipun ia mati dalam masa berundur dari musuh Dan ia mati dengan sebabnya ia ni mati dengan sebab peperangan itu. Jadi boleh juga. Dan ia mati dengan sebabnya, yakni sebab peperangan itu. Seperti dengan tidak sengaja, ada juga orang ini berperang ramai-ramai. Tulis ni, dia berperang ramai-ramai, senjata orang Islam terkena ke atasnya. Eh. Kita tengah duk kejar kafir ni dengan panah kita begini saya duk tunggu Abu Jahal lalu nak panah. Tiba-tiba sahabat kita orang Islam kejar kau tu so pam mana panah dia. Dia mati kena panah siapa? Panah orang Islam. Tapi dia kira syahid juga sebab waktu tu waktu peperangan. Cuma itu dia kira satu eksiden ataupun insiden yang tidak diingini tapi dia tetap boleh pahala syahid walaupun mati dengan senjata kawan dia sendiri ha, tengok ni atau ia terbunuh oleh seorang Islam yang diminta tolong berperang oleh kape mana pula ni orang ni ditawan oleh kape orang Islam kape bawa dia ni masuk dalam tentera kape mungkin bunuh kawan tu maknanya dia dibunuh oleh siapa dibunuh oleh orang Islam yang menjadi mangsa tekanan orang kape tapi dia syahid juga walaupun dibunuh oleh orang Islam kerana kawan tu menjadi robot menjadi alat kepada kafir. Maka orang yang terbunuh itu dikirakan syahid Walau yang membunuhnya itu muslim kerana berperang itu adalah melawan orang kafir. Jadi kita pergi lawan siapa? Lawan siapa weh? Lawan kafir. Dan tidak dikirakan bahawa secara khusus yang membunuh itu orang Islam. Baik. Selesai lah kita. Berapa kategori. Orang ini tetap boleh pahala syahid. Adapun kalau orang itu tidak terbunuh dengan tersalah. Dari senjata orang Islam. Atau tidak terbunuh dengan orang kapi meminta tolong sama Islam. Maka orang itu tidak syahid dunia akhirat. Dua-dua lah. -dua. Tak salah ke apa? Dia baluh dua orang ini. Nah, si mamaknya si dogo ni berkelahi. Tiba-tiba bila masa peperang eh, dua-dua ni askar belaka tapi dia nak balas dendam. Dia kata aku nak bunuh dia tu. Kalau bunuh luar salah. Ni orang ingat ke dia kena senjata orang okay, kafir. Kawan dia bunuh dia. itu tidak sahih. Sebab memang dia jahat nak berbunuh-bunuhan dalam peperangan. Ah itu tak jadi. Ataupun orang yang berperang itu masuk ke dalam telaga Dalam masa berperang dengan kapi dan dia pemati mati dalam telaga tu dia sembunyi dalam telaga orang duduk pergi arah tanah dia takut ke kapi dia terjun dalam telaga lemah mati tidak syahid nah, tapi kalau kapi yang ambil campok dia, dia lain dia lari dia sembunyi dalam tu tak boleh atau seorang itu mati dalam masa berperang itu walhal tidak diketahui apa yang menyebabkan ia mati sekalipun tidak ada bekas darah pada tubuhnya Maka yang mati itu dikira sebagai mati syahid Sebab dia mati dalam peperangan Walaupun sakit jantung Lalu ni ramah kalau dia mati sakit jantung Dia nak dia tengah perak Tengah duduk perak ah, Kena yang tak jantung dia pun Pakai duduk lembek dia mati Boleh pahala syahid ke tidak? Syahid Kenapa? Sebab dia mati dalam makrakah dalam peperangan Untuklah dia Dan ah, ni dia. Tulis tu kecuali orang-orang yang tak jadi syahid siapa nasallallahu salam dan tidak termasuk ke dalam orang yang mati syahid orang yang ditawan musuh dan terbunuh dalam keadaan tawanan naudzubillah dia ni kena igak ke musuh musuh buat lagi keluar daripada kawasan perang duduk dalam kemah musuh dalam penjara musuh mati sana tidak syahid satu maka ia tidak syahid mengikut kaul yang asahnya pendapat yang paling sahih kerana matinya itu bukan dengan berperang Satu, tulis nombor Nombor satu Orang yang ditawan tak masuk dalam mati syahid Yang kedua Dan tidak termasuk syahid juga Seseorang yang mati sesudah tamak peperangan itu Walhal di dalam dirinya masih ada hayatun mustaqirah Ia ini dia masih hidup Dengan bergerak secara gerak yang diikhtiarkan dengan ada tanda-tanda dia hidup dan karinah evident bahawa orang ini hidup mana orang ini sakit tak mati lagi buat balik duduk hospital 3-4 hari baru mati itu tidak kira syahid walaupun kesan daripada luka dia tu kerana kerana peperangan walaupun diputuskan dengan matinya itu kemudian kerana luka yang terkena padanya waktu berperang dia nak mati syahid ni mati situ lalu mati dalam peperangan tu Adapun orang yang pada waktu perangan berakhir tamak perangan dia berada dalam harakatun mazbuh. Apa dia harakah mazbuh? Iaitulah gerakan tengok ni. Gerakan yang terakhir, tak mati lagi dia. Tapi dia masih lagi bergerak ngak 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 kata orang nyawa ikan. Mun tahu nyawa ikan? Nyawa ikan ni orang dekat nak matilah. Itu dia panggil harakah mazbuh. Macam pergerakan lembu yang disembelih dia gerak lagi tak boleh bangun dah jadi orang ni selepas peperangan dia masih lagi hidup tak mati tapi harakah mazbuhah bagaimana hukum dia hmm. maka ia tidak mati syahid secara putus hmm, nasib dia lah tak dapat pahala syahid harakah mazbuh ialah orang yang berkenaan itu tidak boleh mendengar melihat dan tidak boleh bergerak dengan gerak yang ikhtiariah maka ini dinamakan harakah mazbuh iaitu nyawa ikan yang dikatakan hayatun mustaqirah itu kalau kata hayah mustaqirah mana dia boleh hidup lagi lama lagi itu adalah hidup yang membolehkan orang yang kena itu hidup sekadar sehari atau dua hari lagi mengikut apa yang dikatakan oleh Imam Al-Nawawi dan Al-Imrani Al-Imrani nama seorang ulama kitab dia nama Al-Bayan kitab dia nama apa eh? Ya? al bayan lil imrani ini orang ni nasib dia lah luka tapi tak mati dalam peperangan dia tak dapat pahala syahid bila dia mati kita kena mandi dia berapa ada tu? tiga nombor tiga tu leh dan tidak termasuk di kalangan orang mati syahid pula seseorang yang terperangkap di kalangan orang-orang kafir. Kemudian ia lari dari mereka dan mereka membunuhnya. Mana dia ni terkepung dalam geruk kape. Dia tak lawan. Kalau dia lawan mati, mati syahid. Dia lari. Bila lari kape kejar-kejar-kejar dia, pam, mati. Tak boleh syahid. Sebab dia lari. Uh, kerana kemiatan itu bukan berlaku melalui peperangan sebagaimana yang dipatuakan oleh syekh kami Ibnu Ziyad rahimahullahu taala. Nombor empat Tulis awal nombor empat. Dan demikian juga tidak syahid Orang yang bunuh dibunuh oleh kapir harbi secara tipuan Mana orang kapir ini menyusup masuk dalam tentera Islam Dalam kumpulan orang Islam Macam orang Islam juga dia tu Pakai janggut, pakai serbal Tiba-tiba dia bunuh orang Islam Itu tak mati syahid Memasuki golongan kita muslimin kerana kematian itu bukan berlaku secara peperangan ha, Benar Kalaulah kapir harbi itu membunuh orang itu kerana Islam itu berperan dengannya Maka orang itu mati syahid Mana kalau kita tengah peh ya, Lepas tu dia tipu kita nak bunuh itu syahid Tapi kalau kita duduk relax dalam kemoh kita Tiba-tiba dia menyusup masuk Dan dia bunuh senyap-senyap Itu dia panggil ghilah uh, Bunuh dengan uh, secara tipu Tak jadi syahid Sebagaimana dinakalkan oleh Syekh Samhuri dari Al Khadim. Al Khadim itu nama kita awal. Nama dia Khadimur rawdah Tulis nama mencari Khadim ke apa? Khadimur rawdah nama kita. Tambah. Kalau seseorang kafir harbi masuk ke dalam negeri Islam, maka orang Islam itu berperang dengannya dan orang kafir harbi itu membunuh orang Islam itu, maka orang Islam itu mati syahid secara putus. Ha, lah kalau seseorang Muslim melempar senjata ke arah binatang buruan, maka senjata itu terkena atas orang Islam. Dalam keadaan berpeperangan, maka orang yang mati itu tidak syahid. Sebab dia tidak niat nak bunuh kape, dia niat nak bunuh nak bunuh kijang. Kebetulan awak lalu kena. Jadi tak syahid dia tu. Mati juga. Intaha al i'anah. I'anah nama kita awak. I'anatul talibi nama penuh dia. Baik. Hukum tulis itu. Hukum mengkafankan orang yang mati syahid. Ha, boleh tak kita kafankan orang yang mati syahid? Sunat dikafankan orang yang mati syahid itu di dalam pakaiannya sendiri. Ha, mana kalau dia ada jubah dia tadi, baju perang dia tu mutanis sekali dengan baju-baju tu. Tapi kalau baju besi, baju rantai, tak lah, kena ambil itu membazir kita naik baju rata dalam, dalam kubur buat apa baik tentera lain pakai pula wah dan mengkapankannya dengan pakaian yang berlumuran dengan darah itu adalah lebih aula bagi mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apabila tidak mencukupi untuk mengkafankannya tak cukup ha lagu mana Misalnya kainnya itu tidak boleh menutup seluruh tubuhnya itu. Maka wajib disempurnakan kapan itu dengan mengambil kain yang lain lagi bagi menyempurnakan dia. Mana baju dia tak boleh nak tutup. Kita ambil kain lain tutup. Dan tidak boleh dikafankan dengan memakai sutra yang dipakainya kerana darurat peperangan. Maknanya dalam perang itu dia pakai sutra. Kalau dia mati sutra itu kena buang maka sutra itu wajib dibuangkan dari mayat itu yakni hendaklah ia dikafankan dengan kain lain daripada sutra itu sebab sutra itu tidak diharuskan bagi orang laki-laki termasuk juga dengan wanita pun tidak harus kerana dia membazir untuk cerita Madinah cerita perang Uhud bagaimana Sayyidina Mus'ab bin Umair seorang sahabat Nabi dalam peperangan Uhud tu nama dia Mus'ab bin Omair tulis nama dia ini kita cerita dalam buku ni buku Madinah ni ambil buku ni awal uh, Musa bin Umair ni anak orang kaya Mekah anak bangsawan Mekah orang kaya lah koprak baju dia tukar dua tiga kali sehari oh, comel bila sahab, Nabi kita hantar dia ke Madinah menjadi jadi guru pendakwah yang awal ke Madinah dalam peperangan Uhud, Mus'ab mati syahid. Mus'ab ni comel orangnya. Puak kapir tengok Mus'ab mati, oh suka dia, dia ingat Nabi wafat. Dia tukar, dia kata oh Muhammad mati dah. Sebab Mus'ab tu comel, dia ingat muka Nabi SAW. Bila selesai semua, Nabi SAW sedih tengok Mus'ab, anak orang kaya, nak kebumikan mayat dia nak tutup mayat dia tak cukup kain tutup muka nampak kaki tarik turun baju dia nampak muka kaki tutup macam nak buat Nabi SAW kata tutup muka dia dengan kain dengan baju dia tu kaki dia tutup dengan rumput bayangkan para pejuang Islam mati kain kapan tak cukup Allahu Akbar kita hari ni lebih kain kapan macam-macam kain nak masuk dalam kubur. Nasib baiklah ustaz-ustaz kita ni bertegah ni. Kalau tidak nyumbuh belakang dalam kubur ayah dia tu. Nah, buat kapek lah. Uh, tak boleh buat dalam kubur. Dia buat atas kubur pula. Dia buat marma, buat mozek. Itu semua sudah dilarang. Kita dah bicara dalam siri yang lepas. Nabi kita selalu melarang orang buat binaan di atas kubur. Apalagi kalau kubur itu tanah wakaf. Maka mesti diruntuhkan bangunan-bangunan yang ada itu menurut mazhab Syafi'i berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah anak-anak, tamaklah kita hukum orang mati syahid. Sekarang kita berpindah pula kepada cara nak ajar orang nak mati. Kalau orang nak mati, dia panggil tulis itu talqin al-muhtadar. Ajar bacaan kepada orang yang nak mati orang yang nak mati apa dia patut kita buat tulis tajuk baru apa tulis tajuk dia mengajar bacaan kepada orang yang nak mati nak meninggal jadi bila kita pergi jumpa kita pergi ziarah orang sakit kita baca cara orang sakit kan bila kita tengok orang mati kita pergi tengok orang orang yang sedang nazak hmm. tengok muka surat ini dalam perisai muslim ada ni Uh, dalam persa muslim doa orang sakit yang tidak mungkin sembuh kan boleh ya kita buat muka surat atau bacaan nombor 51 bacaan nombor 51 dalam ni dalam persa muslim ni baik tengok kita dan disunatkan mentalqinkan ah ha, dengan awal mentalqinkan orang yang muhtadar tak pareh muhtadar apa nama muhtadar yakni orang yang hampir meninggal bahasa Melayu kata nazak betul tak orang nazak Arab kata muhtadar maknanya kalau kata muhtadar tulis anak muhtadar tu dia sudah nampak malaikat depan dia orang yang nak mati nampak dah malaikat mari ramanya malaikat malaikat mau duduk, duduk jeling kat dia Ataupun nazak Bahasa Melayu kata orang nazak Nazak itu mana orang yang sedang Ditarik ruh dia oleh malaikat nah, Itu dia panggil malaikat malakal maut Jadi kalau kita duduk dekat orang nak mati Muhtadar Walaupun ia itu memayiz ha, Mana memayiz ni kanak-kanak Yang aujuhnya yakni Yang belum balik lagi Budak ni kanak-kanak tak balik lagi kita dia nak mati kita kena ajar dia mengucap ajar dia syahadah iaitu la ilaha illallah berdasarkan kepada hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim oleh hadis sahih ni Nabi kata apa laqinu mautakum la ilaha illallah artinya talqinkan talqin, kan. talqin mana ajar awak nak talqin ajarkan kepada orang yang nak mati di kalangan kamu dengan kata-kata dengan kalimah la ilaha illallah. Ha nah, kita pergi kita su kita ajar dia. Jangan suruh. Jangan kata, Hei. musa, Matilah lu kau itu." Ha, dah. Kita pergi dekat dia, bisik ada telinga dia. Kita kata, "La ilaha illallah." Ha, nah, kita perhati mulut dia tu. Kalau kita kata dia ikut, cukup. Berhenti dulu. Jangan dia. Ini bukan adalah kelas ni. Ni dah kelas lah, pasti boleh lah. Kata-kata ha, kata, kata lah ilah Allah. Kawan tu tengah ngol. Apa dia ni? Ha, kita kita bisik dengan dia. Hmm. Juga berserta dengan hadis yang sahih. Riwayat Abu Dawud. Sabda Nabi SAW. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Dakhalal jannah. Tulis itu. Artinya sesiapa yang akhir kalimah dia ha la ilaha illallah maka dia akan masuk syurga setakat tu ya hadis tutup Aima ma'al faizin itu itu huraian tulis tutup kurungan setakat la ilaha illallah dakhalal jannah jangan tukar weh lepas pada dakhalal jannah tutup kurungan tulis hadis riwayat Abu Daud dengan sanad yang sahih nabi kata apa ia ni ia beserta mereka yang berjaya dan kalau tidak, ia kalau tidak bermaksud masuk syurga bersama Faizin yang berjaya, bukan setakat masuk syurga saja, maka itu tidak sah maksudnya. Kerana tiap-tiap orang Islam walaupun fasik masuk syurga walaupun selepas azab yang lama. Jadi kita naknya nak apa? Kita nak masuk syurga tanpa tanpa azab. Kita nak masuk syurga tanpa tanpa azab sebab ada orang di kalangan orang yang beriman oleh kerana dia bercampur aduk tahu bercampur aduk ha? dia beriman ada ibadat tapi ada maksiat maka orang ni dia kena masuk neraka dulu na'udzubillah selepas dibersihkan daripada daripada azab neraka barulah dia masuk syurga kita berdoa pada Allah SWT apa kita doa tak mau masuk neraka walaupun sikit Allahumma ajarna minan nar kata Allahumma ajarna minan nar Allahumma inna na'udzubika min min azab jahannam wa min azabil al qabri. Ni baca kita di akhir solat kita ni sudah hafal kan? Sudah hafal. Siapa tak hafal ni dia tak boleh sijil tahu ni. main-main. Mana boleh balik begini saja. Balik ni kena ajar adik-adik. Ajar ibu bapak Ini zikir lepas solat berdasarkan daripada fiqh mazhab Syafi'i mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh ha? Insya-Allah kata boleh. Kamu ni baca pula hak belakang ni doa sebelum apa ni sebelum salam ha, kena baca boleh ingat dah ha, tak ingat tak kelip ha, ini peraturan kita ni kita perkemaskan dia insyaAllah baik tengok sini abang dan ada pendapat segolongan ulama' yang mengatakan bahawa hendaklah ditalkinkan juga Muhammad Rasulullah ha. jadi kita kena ajar juga la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tak cukup dengan Allah saja juga kerana kasaknya ialah supaya ia mati dalam agama Islam walhal orang itu tidak dinamakan Islam melainkan dengan dua kalimah syahadah kata Tuan Syekh pendapat ini tertolak pendapat ini tidak betul sebab apa tak betul Lish. sebab kerana orang itu Islam dah orang oh, kita nak ajar mengucap tu dia sudah Islam bukan orang kapir kita nak ajar dia mengucap itu kerana dia sudah Islam, dia bukannya kafir. Dan hanya di sini, yakni dalam mentalkinkan orang yang nak meninggal itu ialah kosaknya, tujuannya supaya akhir ucapan dia, La ilaha illallah. Supaya berhasillah bagi orang itu pahala yang tersebut, yakni fadilah yang istimewa, sebagaimana yang disebut dalam hadis itu, bahawa, Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, Hah, dah kala, cukup, ha dakhala al cukup setakat tu jadi kalau kita kalau dia kafir baru kita ajar dua-dua mana orang ni kafir bukan Islam kita ajar la ilaha illallah muhammad rasulullah kalau orang Islam dah cukup la ilaha illallah la ilaha illallah dan perbahasan tentang mentalkinkan orang itu dengan ar-rafiqil Ar-Rafiqil A'la dengan untuk mendapat teman yang tertinggi perlu ke tak perlu kerana itu adalah akhir kalimah yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi kita dekat nak wafat nabi kata ila rafiqil a'la ila rafiqil a'la nabi kata kata aisyah lepas pada tu nabi pun sinyak. mati adakah sunnah kita ajar orang nak mati ar-rafiqil a'la ha, jawabnya itu adalah tertolak juga tak payah kata Hak naknya apa dia? La ilaha illallah saja. Kerana itu adalah bagi sesuatu sebab yang tidak dapati bagi orang lain selain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu bahawasanya Allah Taala memberi kepada Nabi pilihan kepadanya. Adakah Nabi nak tetap hidup di dunia lagi atau nak pergi bersama Ar-Rafiqil A'la? Allah pilih. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mau nak hidup lagi ke Ar-Rafiqil A'la? Mana nak pergi bertemu Allah Nabi kata ila rafiqil ala. Aku tak nak hidup atas dunia lagi. Aku nak duduk dekat dengan Allah. Itu Nabi. Kita mana ada pilihan. Malaikat mari tanya. Mu nak mati atau sih? Tanda. Kalau malaikat tanya kita mati tak? Sabar lu. Tak. Anak kecil lagi. Dak. Kalau orang tua dah tak ada anak dah. Sabar lu. Anak dulu yang baru tanam. Eh, kan dulu yang tak mau mati. Nak kata apa? Maka baginda sallallahu alaihi wasallam pun di di diwafatkan di oleh Allah taala supaya ia berjaya mendapatkan ar-rafiqil a'la. Maknanya ar-rafiq adalah mana berduduk dengan teman yang paling tinggi, darjat yang paling tinggi di sisi Allah. Kat Ibnu Hajar menyatakan bahawa dengar ni awal. Apa makna ar-rafiqil a'la? Ibnu Hajar mengatakan bahawa ar-rafiqil a'la itulah darjat yang tertinggi seperti al-wasilah, kuasa syafaat ia merupakan tingkatan syurga yang tertinggi sekali maka maknanya ialah bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam meminta dengan Allah ya Allah tempatkanlah aku di tempat yang tertinggi sekali dalam syurga ada pula yang mengatakan bahawa ar-rafiq al itu Allah menuju kepada Allah maknanya ila rafiqil ala aku nak pergi bertemu dengan Allah jadi ada dua lah riwayat ada kata ar-rafiq al ala itu syurga tertinggi ataupun ar-rafiqil a'la dengan makna makna apa? Maknanya nak menuju kepada Allah, nak mati. Tambahan faedah. Di dalam doa Nabi itu terdapat Allahumma ghafirli wa alhiqni birrafiqil a'la. Ya Allah ampunkanlah dosaku dan hubungkanlah aku dengan ar-rafiqil al a'la iaitu penyudahan bagi makam ruh yang merupakan hadra al-wahdaniyah maknanya nak pergi bertemu dengan Allah Azza wa Jalla maka Nabi SAW minta supaya baginda duduk dengan mendapat darjah yang tertinggi yang tiada lagi orang lain mendapat tempat yang tersebut ya, kata dalam Faidul Qadir baik dalam kitab kita ni tengok ni pelajar dalam perisai muslim ni doa orang yang tidak mungkin sembuh mana kalau dia ni sakit sangat-sangat dia baca doa ni Allahumma ufili Warhamni Wa alhiqni birrafiqil a'la Maknanya ya Allah ampun dengan dosaku Belilah rahmat kepada aku Dan pertemu aku dengan teman-teman yang tinggi darjatnya Bukan makna dia minta kuasa syafaat Kita ambil hak jalan yang kedua tadi Makna yang kedua mana kita minta nak pergi bertemu dengan Allah Dalam keadaan selamat Jadi boleh baca Hak kata, dia kata tak boleh baca tadi Tak payah kita ajar kepada siapa? kepada orang yang nak mati dia duk ajar ila rafiqil ala dak ajar apa la ilaha illallah setakat tu je... wadah baik ha kalau orang kafir macam mana tengok ni talqin al kufar macam mana kita nak ajar mengucap pada orang kafir dan ada pun orang kafir hendaklah ia ditalkinkan dua kalimah syahadah ha, kena ajar dua-dua secara putus kena kata asyhadu allahi la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah biar dia masuk Islam dulu. Ha ni hok kita aja mengucap saja tu di Islam dah. Cuma nabi nak suruh kata akhir kalimah dia la ilaha illallah. Berbeza kan? Dengan menggunakan lafaz asyhadu aku menyaksikan bahawa kerana kalimah itu wajib digunakan mengikut keterangan yang akan datang tentang hal itu kerana orang kafir itu tidak menjadi orang Islam melainkan dengan dua kalimah syahadah. Baik, tamaklah kita dia sudah mati kita kata apa? Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sekarang kita nak kebumikan jenazah lepas kita kebumi apa kita nak buat? Insya Allah dalam siri yang akan datang kita akan sambung perbincangan kita subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin